speaker ni nampak kecil tapi sound dia memang power. Hai guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So bagi korang yang tengah nak cari speaker bajet bawah 100 tapi nak ada bass yang power, nak bawa pergi travel, cycling, lepas tu nak ada RGB light yang cantik, hari ni kat tangan aku ni ada sebuah Bluetooth speaker yang agak best, iaitu SonicGear SonicGo 5. Bluetooth speaker ni boleh dikatakan agak menarik jugalah sebab dengan harga bawah RM100 aja kan, kita dah boleh dapat sound yang cukup baik, ada water resistant dan ada bateri yang agak tahan. Jadi jom kita review apa yang ada dekat dalam SonicGo 5 ini. So design kotak dia nampak macam ni. Dia ada tulis Product of Singapore. Lepas tu kat sebelah ni dia ada highlight features dia lah. Lepas tu kat belakang pula ada tulis Type-C fast charging dan boleh support playtime sehingga 6 jam lah. Memang agak tahan lah. Lepas tu masa buka tu korang akan dapat user manual, kabel Type-C dan satu speaker. So untuk design speaker dia, design dia memang nampak compact dan rasa comel. Jadi kalau korang nak bawa dia pergi travel ke, camping ke ataupun pergi cycling tu, kita boleh gantung guna loop ini dan senanglah kita nak bawa dia pergi ke mana-mana tempat itu. Lepas tu speaker ni pun ada IPX4 yang boleh tahan air. Jadi kalau korang guna dekat outdoor terkena air hujan tu, speaker ni masih boleh survive lagi kalau terkena air hujan itu. Kat bahagian atas ni ada logo SonicGear dan ada RGB light. Kat depan pula ada tempat masuk pendrive, memory card dan ada command button. Kat kiri dan kanan adalah speaker dia. Kat belakang pula ada vegan leather loop. Dan kat bawah pula ada dua rubber stand. Jadi kalau kita letak atas meja kan, speaker ni memang rasa stable dan tak rasa licin. Lepas tu speaker ni pun boleh support stereo sound. Cuma yang sayangnya korang kena beli dua speaker baru boleh support stereo sound. Tapi bagi saya kalau korang beli satu pun dah cukup okey. Sebab sound dia memang immersive dan cukup kuat. Untuk bateri dia pula, speaker ni didatangkan dengan bateri sebesar 2500 mAh. Jadi kalau kita nak gunakan dia untuk dengar lagu ke layan movie tu, biasanya bateri dia boleh tahan sehingga 6 jam dengan volume biasa. Lepas tu untuk charging dia pun agak laju juga sebab dia guna jenis yang Type-C fast charging. Cuma SonicGear tak mention berapa watt aja yang fast charging dia support. Tapi biasanya kita charge dalam 2 jam aja, bateri dia pun dah boleh charge sampai penuh dah. Untuk speaker dia pula, dia guna 66mm dan 16 watt. Jadi sound dia memang sangat kuat walaupun dia ada saiz yang sangat compact. Cuma kita tak boleh expect lah tinggi sangat dengan harga bajet macam ni. Tapi kalau kita tengok dari segi harga, kualiti sound dia adalah jenis speaker yang harga 100 lebih. Dan bila kita maxkan volume dia, sound dia pun tak rasa pecah-pecah. Drop some lead on those motherfuckers! So overall berbaloi ke speaker ni? Bagi saya yes, cukup berbaloi sebab dengan harga RM59 aja kita dah boleh dapat sound yang agak not bad, ada bateri yang tahan dan sound dia pun tak rasa pecah-pecah. Cuma yang sayangnya dia tak ada port AUX dekat speaker ni. Tapi bagi saya ini bukan masalah besar sebab Bluetooth 5.4 dia memang sangat baik, low latency dan Bluetooth range dia pun boleh support sehingga 10 meter. So kalau korang nak cari speaker yang bajet lepas tu nak gunakan dia dekat outdoor tu, memang korang kena masukkan dia dalam list korang. So kalau korang berminat untuk beli speaker ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review gadget lain daripada SonicGear. So kalau korang nak tahu apa gadget yang best, jangan lupa like dan follow channel ni. So I rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.